Okay sebelum tu saya perkenalkan diri saya. Nama saya Muhammad Syafiq bin Hirom Saya merupakan ketua unit di section pendaftaran perniagaan Selanjaya Syarikat Malaysia di HQ KL Sentral lah. Ada orang tanya uh, HQ SSM di Putrajaya ke? Bukan eh. HQ SSM di uh, KL Sentral. Putrajaya pun ada juga ada juga SSM lah. Tapi di Putrajaya adalah SSM kaunter pendaftaran perniagaan. Okey uh, saya dah berkhidmat dengan SSM lebih kurang 13 tahun sejak tahun 2007 pelbagai department lah dah telah saya pergi ada dalam 4 5 department gitulah. So sebelum saya teruskan saya punya apa ni taklimat maklumat berkenaan pendaftaran perniagaan saya explain dulu tentang apa itu SSM eh. SSM ni Suruhanjaya Syarikat Malaysia dahulunya dikenali sebagai pejabat pendaftar perniagaan dan pejabat pendaftar syarikat iaitu dua entiti ni bergabung pada 16 April 2002 bermaksud dah lebih 18 tahun lah eh, pejabat pendaftar perniagaan dengan pejabat pendaftar syarikat kahwin dapatlah SSM eh, Suruhanjaya Syarikat Malaysia pada tahun 2002 SSM ni dia merupakan uh, badan berkanun di bawah uh, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ewal Pengguna KPDN SCP eh. Okey, Selalu orang tanya, apa peranan SSM ni? Uh, kalau kita lihat SSM lebih orang lebih kenal SSM dengan untuk mendaftarkan perniagaan. Orang lebih kenal SSM untuk mendaftarkan syarikat. Orang kenal SSM dengan untuk mendaftarkan PLT. Tapi sebenarnya SSM ni ada pelbagai fungsi eh. Uh, antaranya yang tadi itulah mendaftarkan entiti-entiti perniagaan di Malaysia. Itu yang pertama. Yang kedua, uh, SSM juga membekalkan maklumat korporat kepada orang awam membekalkan maklumat korporat kepada agensi kerajaan ataupun swasta. Itu kedua. Ketiga, SSM menguatkuasakan undang-undang. SSM menguatkuasakan undang-undang uh, yang ditakbir urus oleh SSM. Antaranya Akta Pendaftaran Perniagaan, Akta Syarikat, Akta Perkongsian Lebiti Terhad. Eh? Okey. SSM ni dia ada di seluruh Malaysia. ah eh? Baik di Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Selangor, Perak. Di setiap negeri termasuk Sabah dan Sarawak kita ada dan ada beberapa negeri yang kita ada pejabat cawangannya antaranya macam Johor selain dia ada di pejabat negeri di Johor Bahru dia ada juga pejabat cawangan di Muar lagi di mana Pahang Pahang selain pejabat negeri yang di Kuantan dia ada juga pejabat cawangan di Temeloh lagi mana Sarawak dia ada Kuching dia ada Sibu dia ada Miri Sabah dia ada Tawau eh so maknanya kalau misalnya tuan-tuan nak pergi ke SSM tak perlu nak melep melepasi sepadat di setiap negeri dah ada uh, SSM sendiri. Dah ada pejabat SSM. Okay. Okay. Saya masuk terus ke dalam pendaftaran perniagaan. Ramai orang bertanya dengan saya, Encik Syafiq, kenapa kita perlu berdaftar dengan SSM? Okay. Eh? Dalam kita punya Akta Pendaftaran Perniagaan 1956 di bawah Seksyen 2, semua aktiviti yang bermotifkan keuntungan, saya ulang balik eh, semua aktiviti yang bermotifkan keuntungan perlu berdaftar dengan SSM. Dia tak kira bentuk perdagangan macam mana Sama ada atas talian Sama ada tuan-tuan dan puan-puan ada premis Sama ada tuan-tuan dan puan-puan ada perniagaan atas air Sekalipun perlu motif dia keuntungan Perlu berdaftar dengan SSM eh? Okay, apa lagi next Okay, di Malaysia ni kita ada tiga entiti perniagaan eh? ramai yang mungkin tak sedar tentang ini. Kita ada tiga entiti perniagaan. Bukan setakat bila orang kata saya nak daftar SSM terus daftar. Tak, tuan-tuan dan puan-puan kena pilih sebenarnya antara tiga-tiga ni yang mana sesuai untuk tuan-tuan dan puan-puan, yang mana yang berkemampuan dengan tuan-tuan dan puan-puan eh. Yang pertama. Yang pertama adalah di bawah Akta Pendaftaran Perniagaan 1956. Ini nama dia perniagaan eh. Selalunya orang luar sebut enterprise ataupun trading. Itu common yang selalu orang sebut. Dan selalu register dengan SSM pun ABC enterprise, ABC trading, eh. Tapi konsep SSM kita panggil dia adalah perniagaan. Itu yang pertama. Entiti perniagaan yang kedua adalah syarikat di bawah Akta Syarikat 2016. Dulu dipanggil Akta Syarikat 1965. 65 ke 96. 65 eh yeah. tapi sekarang dia tukar dia dah dia dah amend jadi akta syarikat 2016 ini yang orang panggil sendirian berhad orang panggil berhad eh yeah. tadi yang pertama perniagaan enterprise trading yang kedua adalah uh, syarikat apa tadi sendirian berhad berhad dan yang ketiga adalah di bawah akta perkongsian liability terhad 2012 eh yeah. ini kira anak bongsu SSM lah sebab kita baru kuasakan pada 2020 uh, kita kuasakan pada 2013 tetapi akta dia adalah pada tahun 2012 Akta Perkongsian Diabetes Terhad 2012 ya yeah? Okey antara ketiga-tiga ni tadi yang saya sebut perniagaan saya sebut syarikat saya sebut PLT saya cuma nak terangkan yang nombor satu ni yang perniagaan yang selalu orang sebut enterprise selalu orang sebut trading Selalu orang sebut resources eh? So saya takkan sentuh yang syarikat Saya takkan sentuh yang PLT okay. Uh, jenis dia Jenis perniagaan dia ada dua Satu kita panggil milikan tunggal Satu lagi pula kita panggil perkongsian Nanti saya explain Apa itu milikan tunggal Apa itu perkongsian Okey, Uh, tadi saya sebut jenis perniagaan di bawah perniagaan, di bawah enterprise, di bawah trading ni dia ada dua. Milikan tunggal satu dan perkongsian nombor dua. Okey, milikan tunggal adalah perniagaan yang dimiliki oleh seorang. Saya seorang saja. Yeah? Tetapi uh, di bawah milikan tunggal kalau kita nak mohon, dia ada dua pula. Satu sama ada kita memohon menggunakan nama seperti di dalam kad pengenalan, itu pertama. Kedua, Uh, sama ada kita apply menggunakan nama trade ataupun kita panggil nama commercial eh contoh saya datang ke SSM saya seorang eh saya sebagai milikan tunggal lah uh, kalau datang ke SSM tak perlu kata saya nak daftar sebagai milikan tunggal tak perlu just bagi tahu saya nak daftar perniagaan atas nama saya sendiri eh atas nama saya sendiri itu maksudnya mengikut seperti dalam kad kenalan contohnya nama saya Muhammad Syafiq bukan contoh memang betul pun nama saya Muhammad Syafiq bin Hayrum eh, Saya nak daftar atas nama mengikut di dalam kad penalan Muhammad Syafiq bin Hayrum So nanti bila saya daftar Sijil yang saya dapat pun akan sama Muhammad Syafiq bin Hayrum eh, uh, Dekat signboard bila you buka, you buat signboard Bila you uh, buat letterhead You buat invoice you buat, bill Mesti kena Muhammad Syafiq bin Hayrum Tak boleh register atas nama lain Apa yang you register dengan SSM Itulah yang you register di signboard you, di letterhead you dan di mana-mana. Eh, faham eh? Itu bayaran dia murah je. Bayaran dia adalah RM30 setahun. Eh? Uh, dia minimum satu tahun. Maksimum you boleh buat lima tahun. So, maksud dia kalau misalnya satu tahun tu RM30. Kalau you buat lima tahun, tak adalah kata lima tahun tu ada offer murah ke tak. Dia sama. Satu tahun RM30. Kalau 5 tahun, you kalikan. RM30 kali 5 tahun. Jadi, berapa? RM150. Kemudian, dia ada extra RM10 untuk maklumat perniagaan. Ha. Tetapi, maklumat perniagaan ni bukanlah uh, wajib untuk you beli. Tetapi, saya sarankan, saya airbus, you beli. Maknanya, you register bersama-sama dengan maklumat perniagaan. So, that maknanya RM30 kalau you buat setahun tadi. RM30 campur RM10, maknanya total dia RM40. Kenapa you kena beli maklumat perniagaan? Sebab... Uh, bila you tak beli maklumat perniagaan, you akan dapat sijil eh Maklumat perniagaan adalah maklumat yang detail tentang you uh, Apa nama perniagaan you, alamat perniagaan you di mana, cawangan you di mana, apa lagi uh, Nature business you apa, jenis perniagaan you apa, siapa milikan, uh, Siapa pemilik dia, siapa owner dia, itu detail eh? Kalau you tak beli yang RM10 tu, you cuma dapat sijil je Sebab selalunya bila kamu, bila you alls, you alls boleh eh, saya guna you alls eh terbiasa terbiasa uh, bila you all beli uh, bila you all beli sijil dan uh, business info tu selalunya pihak bank sama ada you nak berurusan dengan uh, pihak bank you nak apa nak buka akaun ataupun you nak buat pinjaman dengan mana-mana bank ataupun mana-mana agensi agensi kerajaan yang lain selalunya diperlukan satu set tu sijil dan business info okey tadi nama perniagaan mengikut kad pengenalan yang kedua adalah nama trade mengikut uh, nama komersial. Yang ni dia mahal sedikit. Harga dia dalam RM60 setahun. Macam sama juga minimum satu tahun. maksimum you boleh buat 5 tahun. So 60 kali 5, 300 plus RM10 untuk maklumat perniagaan. Ah, ha, yang maklumat perniagaan tu yang saya kata dia bukan complimentary lah. Bukan wajib lah untuk you beli. Tapi saya syorkan untuk beli. So kalau misalnya you buat nama trade, nama komersial. Nama trade, nama komersial ni contohnya lah. Saya, nama saya selain Syafiq Orang panggil saya Abang Comel Comel tak saya? Comel kan? Okay uh, Apa? Ha, dah dah lupa dah punya cakap Apa tu? Kalau misalnya you letak nama trade eh? Nama trade uh, ABC contoh ABC Comel Enterprise ah uh, Itu contoh nama trade So maksud dia Dekat sijil akan keluar ABC Comel Enterprise Dekat signboard pun you kena letak ABC Comel Enterprise Tak boleh letak nama lain tak bolehlah tiba-tiba you register dengan SSM ABC Chomel Enterprise Kemudian bila you buat signboard Buat letterhead You appear dekat Facebook You promote dekat Instagram You letak nama lain Tak boleh eh You mesti letak nama dan nombor pendaftaran Sama seperti yang apa yang you dapat dalam sijil SSM Okay, clear eh Okay, yang kedua Tadi milikan tunggal Saya cerita pasal perkongsian pula Perkongsian at least you ada dua orang Kemudian maksimum adalah 20 orang eh? Uh, yang mana yang bertanya tu nanti saya try jawab eh? Saya saya explain dulu Nanti kita akan tengok balik mana-mana soalan Saya akan try jawab lah okay. Uh, perkongsian dimiliki oleh at least 2 orang Maksimum 20 orang Pengalaman saya lah Pengalaman saya Saya pernah berurusan sekali datang tu 19 orang uh, memang crowded lah dekat kaunter tu. Memang ramai. Eh? <tuh> Dia tak boleh lah Untuk yang perkongsian ni tak boleh lah You register contoh saya Saya datang Saya dengan kawan saya nama Ali Contoh Syafiq dengan Ali nak register sebagai perkongsian Kemudian saya nak register Atas nama Muhammad Syafiq bin Hairum Tak boleh eh Yang Muhammad Syafiq bin Hairum tu Hanya Muhammad Syafiq bin Hairum je sebagai pemilik Dan dia tak boleh pun tukar kepada orang lain Tak boleh lah tiba-tiba saya nak tukar kepada wife saya Tak boleh lah tiba-tiba saya nak tukar kepada rakan baik saya Tak boleh Sebab nama tu mengikut kat penalan Mesti orang tu saja. Okey, untuk perkongsian tak boleh menggunakan nama seperti IC. Dia mesti nama trade name ataupun yang saya suka panggil nama komersial lah. ABC Murni Enterprise. Contoh, ABC Murni Enterprise. Boleh dimiliki dua orang, maksimum 20 orang. Let's say hari ni saya register dua orang. Kemudian esok lusa ada partner nak join dengan bisnes saya. Boleh, tak ada masalah. You boleh uh, ambil dia sebagai partner. Tambah saja di dalam bisnes tu. So bisnes yang sama ABC Muni Enterprise Owner dimiliki Syafiq Ali Abu Contoh Syafiq tak nak Syafiq dah kata Syafiq dah penat dah meniaga dah Syafiq nak duduk uh, Duduk bersama isteri saja Contoh Contoh eh uh, So maknanya Syafiq akan keluar Tinggallah dalam bisnes trade name tu Hanya Ali dan Abu saja Okay clear eh Dan apa ni, uh, bila dia nak jadi seorang pun boleh. Tapi dia akan bertukarlah daripada status per konsen, dia akan bertukar jadi milikan tunggal. Okey eh. So apa lagi? Next Okay uh, Tadi saya sebut kita ada tiga entiti perniagaan Perniagaan Kita ada uh, syarikat Kita ada PLT Antara ketiga-tiga ni Mengikut statistik sehingga 15 Mac 2020 Yang diberikan kepada saya oleh teman saya Oleh rakan saya satu ofis Puan Zari, Puan Zari Natul Shaliza Terima kasih Puan kerana kongsi statistik ni kepada saya Kita ada bisnes ni kita ada hampir 7.8 juta Eh untuk yang enterprise tadi enterprise trading tadi dalam rekod kita ada 7.72 7.72 juta rekod yang berdaftar dengan SSM 7.72 juta tu dia termasuklah active expire terminate eh banyak eh company company ada berapa company ada 1.35 juta manakala untuk LLP ada 23000 So, kalau kita tengok daripada statistik ni, kita nampak trend orang kita. Kita nampak trend masyarakat kita. Dia lebih prefer register sebagai enterprise ataupun trading. Eh, Kalau orang tanya saya, Encik Syafiq, saya nak register enterprise ke? Saya nak register perniagaan ke? Saya nak register apa ni syarikat ke? Ataupun saya nak register PLT? Selalunya, saya akan jawab terpulang pada you. You nak you man, selesa mana? Kalau misalnya you banyak duit, you boleh pergi kepada syarikat senorang berhad eh tapi kalau tanya saya secara peribadi ini peribadi ya secara personal kalau mereka yang baru nak mula berniaga mereka yang baru nak berjinak-jinak dengan dunia perniagaan saya lebih prefer daftar enterprise ataupun trading perniagaan tadi saya suka sebut enterprise trading pasal public selalu sebut enterprise trading jadi mungkin kalau saya sebut di sini you all semua fahamlah Hai Abang Comel, memang saya Abang Comel Saya memang terkenal dengan hashtag Abang Comel SSM Oh, perasan <laughs> eh? uh, Kalau tanya saya secara personal, saya lebih prefer bisnes lah tujuh pen, uh, Daftar perniagaan, daftar enterprise eh? SSM sebut perniagaan, SSM tak sebut enterprise ataupun trading eh? uh, Itu saya kena betulkan lah Tapi masyarakat luar yang akan selalu sebut enterprise ataupun trading Okay Uh, saya ceritakan sedikit lah Tiga perkara lah tentang apakah perbezaan Di antara uh, Tadi apa tadi? Perniagaan, syarikat Dan PLT. Yang pertama Dari segi perniagaan, orang boleh Register sebagai ABC Enterprise Orang boleh register ABC Trading Tak semestinya dia letak Nama Enterprise. Tak semestinya dia letak Trading. Dia boleh je letak Restoran, uh, contoh restoran uh, Restoran basi eh? uh, Saya asal kota tinggi Dekat kota tinggi tu ada satu restoran yang famous Nama dia restoran basi Dia jual nasi ayam Tuan-tuan dan puan-puan kalau pergi ke kota tinggi eh, Bukan saya nak promote eh. Ini saya nak cerita pengalaman saya Restoran basi ni Di satu kawasan Dia boleh ada tiga kedai eh? Kedai jual dia nasi ayam Semua sama uh, Tepi sungai uh, Dekat dengan bus stand Lagi satu berekon Dekat-dekat semuanya ha kalau dia boleh letak restoran basi saja. Tak perlu restoran basi enterprise, restoran basi trading. Sebab restoran tu, restoran perkataan restoran tu dah menunjukkan dia punya nature. Tapi kalau you letak basi saja, tak boleh lah. Eh, kalau nak letak basi, je juga kena tambah belakang. Basi enterprise, basi trading. Lagi contoh yang tak ada enterprise trading, contoh hardware. Ha, basi hardware. Okey, sebab kita tahu hardware, the nature dia adalah menjual hardware. Tapi tak bolehlah pula Contohnya, restoran basih, you punya nature you, dalam sijil you nak letak menjual pakaian, kedai bengkel kereta. Tak bolehlah sebab jenis perniagaan dengan nama perniagaan tu tak selari. You mesti kena selari. Sebab tu saya lebih suka orang register nama general. Basih Enterprise. Syafiq Enterprise. Itu general. You boleh masuk macam-macam. Eh? Okay. Untuk syarikat, dia mesti ada senyaran berhad ataupun berhad. Wajib senyaran berhad ataupun berhad mesti diletakkan pada nama perniagaan. Dekat buat pun mesti ada senyam berhad Berhad Syafiq comel senyam berhad Syafiq comel berhad eh? Mesti ada Dalam akta dia menekankan untuk meletakkan senyam berhad tersebut Semua saya lupa section berapa Untuk PLT pun sama Wajib letak perkongsian dalam bintang terhad ABC PLT You kalau pergi kedai Ah ha, lepas ni boleh lah kalau pergi mana-mana pergi jalan ke, pergi shopping ke, you tengok dekat signboard. Dia ada letak Senyam Berhad, PLT. So, you tahu. ah ha, dia ni daftar Senyam Berhad. Dia ni PLT. Dia ni Enterprise. Eh? Okay. Kedua, dari segi hutang. Untuk perniagaan, dia bukanlah entiti berasingan. Untuk syarikat dan PLT, dia adalah entiti berasingan. Apa maksud dia entiti berasingan? Apa maksud bukan entiti berasingan? Contoh, saya bagi Contohlah bankrupt eh kita tak minta lah sebab kita bisnes mestilah kita nak maju kita bisnes mestilah kita nak untung andai kata eh ni saya bagi contoh bankrupt kelemahan kelemahan ke saya nak sebut uh, sifat lah sifat sifat enterprise ni sifat perniagaan ni bila berlaku keberengkapan, eh, betul ke word tu kebankrapan boleh kot bila berlaku berlaku bankrupt dia akan effect you punya uh, harta persendirian you you akan dia akan effect you punya asset Contoh you ada rumah, contoh you ada apa lagi aset, you ada tanah. Dua-dua ni aset ni boleh tergadai untuk membayar hutang tu. Tetapi berbeza dengan senyam berhad, berbeza dengan syarikat, berbeza dengan perkongsian liabiliti terhad, dia tidak akan kacau you punya aset peribadi you. Dia hanya akan kacau you punya aset-aset company saja, aset-aset PLT saja. Dia tak sama seperti enterprise. Dia akan kacau you punya harta peribadi. Eh, tapi saya percayalah kalau you register uh, sebagai enterprise, you mesti akan berusaha untuk memajukan uh, industri tu kan, betul kan? Hmm. Cuma uh, saya pandangan saya lah untuk untuk berniaga ni you tak boleh fokus kepada satu perniagaan saja eh, You kena pelbagaikan Macam musim-musim PKP ni Banyak kedai yang tak boleh beroperasi So you kena ada 2-3 nature business Mungkin you kena ada kedai makan Makan hari-hari orang makan kan ha, So ini pandangan saya eh. So uh, you kena pelbagaikan Tak bolehlah you hanya ada kedai makan saja. You tak ada backup yang lain You kena ada ada kata orang Ada backup lah untuk kalau berlaku sesuatu Terhadap perniagaan ni eh, Itu pandangan saya eh. Dari segi harga, dari segi kos memang untuk perniagaan ni lebih murah berbanding syarikat berbanding perkonsen lebih terhad eh yeah. dia lebih murah uh, macam saya kata tadi bayaran dia pun kurang daripada RM100 eh yeah. Okey, apakah syarat-syarat dia? Yang pertama, untuk daftar perniagaan dia mestilah warga negara Malaysia ataupun penduduk tetap. IC merah ataupun IC biru. Eh, yeah. IC merah penduduk tetap, IC biru warga negara lah. Uh, kita pernah terima yang IC hijau penduduk sementara nah, itu kita tak accept eh okey yang kedua individu berumur 18 tahun dan ke atas mesti mesti orang tu berumur 18 tahun mesti dah genap 18 tahun baru boleh register eh kalau misalnya birthday dia esok esok baru dia genap 18 tahun tapi hari ni dia dah datang SSM hari ni dia nak register dengan SSM tak boleh eh dia kena daftar kena datang esoklah genap 18 tahun baru dia boleh register dan kita tak ada ah uh, kita tak ada had maksimum umur Kalau misalnya orang tu umur 90 tahun pun Kita boleh register eh? Tak ada had umur Cuma minimum mesti 18 tahun dan ke atas sahaja Okay uh, Saya ulang balik eh? Di dalam perniagaan uh, Ada orang tanya Syafiq saya nak register bisnes Ada berapa banyak bisnes yang saya boleh ada You boleh register berapa banyak pun Syafiq nak buka satu kedai Nak buka dua kedai ke Nak buka tiga kedai ke Nak buka seratus kedai Seribu Sejuta kedai pun Tak ada masalah Tetapi Di dalam enterprise Di dalam perniagaan Satu perniagaan tu Tak boleh lebih 20 orang Okay eh Clear eh Okay Seterusnya dia punya syarat dia adalah Perniagaan yang you all ni nak jalankan ni Dia tidak boleh uh, Di Sabah dan Sarawak Perniagaan mestilah dijalankan Di Semenanjung Malaysia dan wilayah persekutuan Termasuk Labuan eh? Sebab Labuan di bawah wilayah persekutuan Jadi untuk Sabah dan Sarawak Untuk daftarkan perniagaan Dia kena refer dengan pihak berkuasa tempatan dia masing-masing Apa itu pihak berkuasa tempatan? Contohnya macam uh, kalau di Sarawak Kalau contohnya di Miri ha, Dia panggil apa? Majlis Bandaraya Miri ke? Ha, majlis Bandaraya Miri ke? Minta maaf, Yang ini saya, saya kurang pastilah Tapi dengan pihak berkuasa tempatan masing-masing kalau di Sabah, di Kota Kinabalu dengan di BKK lah. Eh? Uh, Kota Kinabalu punya PBT. Okay. Uh, cuma, kalau di Sarawak, perniagaan online. Eh? Ada kelebihan sikit sebab perniagaan online di Sarawak boleh berdaftar dengan SSM. Boleh berdaftar dengan perniagaan tetapi melalui incubator. Yang itu kita ada kerjasama dengan ni lah. Dengan pihak di Sarawak. Eh? So, untuk para peniaga online di Sarawak, boleh berdaftar dengan SSM di bawah akta pendaftaran perniagaan melalui inkubator okey eh okey saya try uh, baca soalan nampak macam banyak sangat sebab saya takut baca soalan lepas tu nanti tak boleh habis sebab dia bagi masa agak sikit juga saya try eh uh, mana-mana soalan jelas-jelas salam tuan lagu covid oh salam um, orang kuat KPDN orang welcome okay Faiza semua aktiviti betul semua aktiviti asyah semua aktiviti bermotifkan keuntungan perlu daftar dengan SSM eh tak ada orang nak meniaga nak rugi tak ada kan so semua peniaga ada juga tanya saya Cik Shafiq uh, saya berniaga ni saya tak untung pun uh, walaupun tak untung you kena register juga dengan SSM eh sebab motif you untuk mendaftar peniaga ni adalah untuk mendapatkan keuntungan you mesti kena register dengan SSM eh apa lagi soalan kalau SSM dah expired 2 tahun Nak renew Adakah nombor siri SSM dapat yang lama Atau tak yang baru Encik Salman Salman Al-Farisi oh, Al-Farisi Salman Salman ni Apa ni Bilenya Bilenya nak beli klub Newcastle United Oh lepas ni ramailah orang Apa ni orang sokong Newcastle United hmm. Saya Liverpool eh Siapa fan Liverpool Kita tahu ni macam mana eh <laughs> Saja gurau Okay uh, Soalan dia, kalau SSM dah expired 2 tahun, nak renew, adakah nombor siri SSM dapat yang lama atau yang baru? Okey. Soalan ni bagus. Terima kasih Encik Salman Al-Farisi. Okey, untuk renew, uh, untuk perniagaan, you kena renew setiap tahun. Contoh kalau misalnya you datang ke SSM, you register 5 tahun. So, maknanya lepas 5 tahun, you kena renew. Tapi kalau you register untuk setahun dulu, maknanya setiap tahun, you kena renew lah. Uh, kalau bisnes tu dah expired lebih daripada setahun you takkan boleh renew pun sistem dah block eh you takkan boleh renew mana-mana uh, CJSSM SSM yang dah expired lebih daripada setahun apa yang you boleh buat adalah kita akan advise you untuk register yang baru menggunakan nama yang sama saya bagi contoh sebelum ni saya pernah register contohlah sebelum ni Salman Al Farisi pernah ada perniagaan Salman Al Farisi Enterprise contoh eh Uh, dah expired tahun 2017 contoh. So dia datang ke SSM saya nak renew. Salman ni datang nak renew. Kita akan kata tak boleh cik, cik kena register yang baru. Kita akan bagi nama yang lama Muhammad, apa Salman Al Farisi Enterprise dengan syarat dengan syarat Salman Al Farisi Enterprise ni tak ada orang lain pakai. So kita boleh bagi. Tetapi nombor pendaftaran kita akan bagi nombor pendaftaran yang baru. Takkan dapat nombor pendaftaran yang lama. Saya ulang balik eh. Mana-mana perniagaan yang dah expired lebih daripada setahun, kita akan advise untuk register yang baru menggunakan nama yang lama, Al Farisi, Salman Al Farisi Enterprise. Tetapi kita akan buat search. Kalau tak ada orang pakai, kita bagi. Tapi kalau dah ada orang pakai, kita tak akan benarkan. Namun, nombor pendaftaran kekal tak boleh. Kita akan bagi nombor pendaftaran yang baru. Eh, uh, Jadi orang gemuk ni mengah juga bercakap ni. Tuan-tuan, saya minta maaf eh. muka saya nampak macam serius, nampak macam ganas. Tapi sebenarnya dalam hati saya ada taman tau, tuan-tuan. minta maaf eh. Muka saya memang nampak. Daripada zaman sekolah lagi, orang akan kata, Syafiq kenapa serius sangat? Muka je nampak serius. Tapi sebenarnya baik-baik je. Tanyalah staff-staff saya. Rasanya saya jarang-jarang marah. Bukan tak pernah marah. Jarang-jarang marah. Eh, cik. <laughs> Okey, Encik Salman eh? Harap jawapan saya uh, menjawab soalan tuan eh. Lagi, lagi soalan. Salam Tuan Syafiq. Boleh saya nak tanya? Sijil SSM saya tamat tempoh Non Farizan Maslan. Soalan dia uh, boleh saya nak tanya sijil SSM yang tamat tempoh 11/2/2019 adakah masih aktif atau telah diterminate? Jika masih aktif bagaimana nak buat bayaran sambungan? 11/2 dan lebih tahun kan? Okey. Uh, Puan Non Farizan, Puan Non Farizan untuk bisnes yang dah expired pada 11/2, status di dalam sistem kita adalah expired. Eh, uh, telah luput bukan terminate eh telah luput tetapi tuan tak puan tak boleh lagi untuk renew sebab dia dah lebih daripada setahun status expired yang tidak boleh di renew eh ha so apa yang boleh buat puan kena register balik yang baru eh tak boleh lah kita sambung ataupun nak buat bayaran sambungan tak boleh register balik yang baru menggunakan nama yang sama nama menggunakan nama yang lama dengan syarat tak ada orang pakailah eh saya menjawab soalan eh puan Nur Farizan Aril Baim terima kasih Eden Aida Zainal ah ha, Aida Zainal tengok sama tak buka muka lelaki dalam Aida Zainal ni hang tuah orang <laughs> oh, mak saya dia pun washing juga padahal dia tengah kerja kat bawah tu work from home ha, tengok anak saya dah ketuk-ketuk pintu rumah dia nak masuk lah tu hai abang Comel. Ha, Rozana Shasha terima kasih Cik Karil Anwar terima kasih penjelasan yang terang terima kasih Syed siapa lagi ha, ada soalan tak kalau enterprise boleh ke daftar pemilik atas company Salam Kalau enterprise boleh Maksud dia apa ya eh? Cik Kairil Anwar Razali Salam Kalau enterprise boleh ke daftar pemilik atas company uh, Maksud dia owner dia senyam rahat ke Okay uh, Dalam kita punya perkeliling kita Dalam kita punya arahan SOP lah uh, Pemilik perniagaan mestilah individu Tak boleh uh, Badan korporat Tak boleh Apa lagi ha, Itulah dia mesti individu. Orang lah orang. Eh? So, maknanya menjawab soalan tuan, Cik Khairil. Enterprise tak boleh owner dia Senyam Berhad. Tak boleh owner dia PLT. Dia mesti individu. Muhammad Syafiq bin Hairum. Dan mesti lokal lah. Maknanya bukan foreigner. Foreigner tak boleh register dengan dengan enterprise. Dengan perniagaan eh. Ya tuan, saya minta izin minum dulu tuan. The hack. Let's hack. Hackathon sebenarnya. Hackathon. Let's hack ke okay. kalau nak daftar sekarang secara online tapi gagal klik kenapa ya kalau nak daftar sekarang secara online tapi gagal klik mungkin on, uh, mungkin puan-puan bibi punya on uh, ni internet ke so far tak ada aduan kata problem uh, tapi gagal klik ah uh, mungkin mungkin internet puan eh terbaik Encik syafiq terima kasih puan muni loga sekarang boleh tak daftar baru? Puan bibi boleh puan bibi boleh untuk daftar baru masuk dekat kita punya portal. Nanti saya cerita eh macam mana cara nak daftar baru menggunakan online easybiz online eh. Okey. Uh, saya pergi next dulu eh. Saya kat EV dulu soalan-soalan yang lain. Okey, kenapa apa kelebihan mendaftar perniagaan yang pertama di per akuisah? Uh, masa tinggal tinggal beberapa minit lagi untuk saya. Sebenarnya banyak lagi nak kena cerita ni. Uh, saya cepatkan eh Apakah kelebihan mendata perniagaan Confirm You Maknanya you comply dengan kita punya akta, sy akta syarikat pula. Akta perniagaan Akta pendaftaran perniagaan 1956 Kalau you tak comply Kita dapat you tak daftar You kena boleh kena denda RM50,000 eh Ataupun penjara 2 tahun Ataupun kedua-duanya sekali eh Banyak tu RM50,000 Kedua boleh nikmati pelbagai insentif pinjaman Konon you, you nak, nak uh, Contohnya lah bank-bank ada buat uh, pinjaman You boleh Uh, marah ke tekun ke you boleh eh ada SSM you boleh lah boleh proceed ketiga menunjukkan credibility dan komitmen you untuk berniaga of course macam saya saya kalau beli online pun saya akan pastikan Uh, perniagaan tu berdaftar Sama juga Kalau misalnya Kita ni Kita ni businessman Businesswoman Kita nak join venture Dengan orang lain Kita kena make sure Yang partner kita tu Eh join venture kita tu Pun berdaftar dengan SSM Pengurusan kewangan Yang lebih terus Yang ni saya banyak Saya banyak tengok uh, Diorang bila register Dengan SSM Tak buka account Dengan pihak bank Eh, sebenarnya bagi saya uh, itu problem lah. You tak boleh nak pecahkan antara uh, saving you dengan income you daripada hasil daripada perniagaan. So better you separate kan. Yang mana duit gaji you, let's lah you ni pekerja swasta. Uh, you kena ada saving you. Kemudian you ada business. You kena ada corporate account you. Corporate kan dipanggil kan corporate account you. So ada pecah. Eh, senanglah you nak manage. Eh, okay. Perniagaan, uh, okay. Tadi tu menjawab pertanyaan bibi macam mana cara kita nak menjawab pertanyaan, menjawab persoalan bibi tadi macam mana kita nak register dengan SSM. Okey, yang pertama kita ada dua cara. You boleh daftar secara online di easybiz.ssm.com.my. Saya tunjuk sikit eh. Ah ni katalog berniaga saya. Nampak tak? Ah easybiz online easybiz.ssm.com.my. 1 2 3 4 5. Okey, cukup. Ah saya pun berniaga juga ada katalog. Uh, jangan main. Okey. You boleh register dengan EasyBiz, easybiz.ssm.com.my, eh. Tetapi untuk menjadi pengguna EasyBiz, you kena register, you kena sign up dulu sebagai pengguna, eh. You kena sign up, kena register, isikan maklumat dan sebenarnya you kena datang ke kaunter SSM yang berdekatan untuk tamprint sekali saja seumur hidup. Eh, you datang, you tamprint kemudian Uh, you dah boleh guna lah EasyBiz tu EasyBiz ni kegunaan dia You boleh register business New registration You boleh buat renewal uh, You boleh buat changes You boleh buat penamatan Cuma changes Kalau misalnya you nak tambah partner You nak keluarkan partner Yang tu tak boleh lagi buat online uh, Yang itu belum lagi uh, Kita sedang dalam penambahbaikan terhadap sistem kita eh. So yang itu kalau tambah partner Keluarkan partner You kena datang ke counter So orang akan tanya dalam musim PKP ni Cik Syafiq macam mana saya nak datang ke SSM Okey. dalam part ni uh, kita akan nasihatkan you untuk sign up di portal EasyBiz sebagai pengguna kemudian you kena submit you kena email kepada inquiry at ssm.com.my inquiry e n q u i r y at ssm betul at ssm.com.my eh, saya ulang balik eh You sign up dulu di portal EasyBiz Online. Uh, jadi sebagai pengguna kemudian dia akan suruh you datang ke kaunter ah ha, yang tu you abaikan you ambil uh, screenshot you punya uh, yang sign up tu you email kepada e inquiry at ssm.com.my e n q u i r y at ssm.com.my eh nanti pihak inquiry dia akan respon lah apa dokumen yang you kena perlukan eh okay, clear eh yang itu dalam musim PKP saja nanti berakhirnya musim PKP Prosedur SOP sedia ada adalah terpakai Maknanya kena datang ke SSM You kena thumbprint eh Cik Syafiq dah buat online Kenapa kena thumbprint? Kena tuan-tuan dan puan-puan eh Tujuan thumbprint ni adalah Untuk kita mengesahkan Kita tak nak berlaku penipuan identiti Kita nak sahkan yang you ni adalah owner sebenar eh? Kita takut uh, sebenarnya orang lain ha, That's why lah kita perlukan Perlukan uh, apa ni? Thumbprint tu eh Thumbprint tu cuma sekali je lah You datang sekali Lepas tu boleh buat kat mana Dekat rumah boleh Dekat ofis boleh ha, ofis tu tunggu, tunggu, tunggu time rehat lah Ataupun waktu habis kerja kan ha. So you boleh mohon You boleh buat melalui online eh uh, apa lagi tentang EasyBiz Online Tadi saya dah tunjuk eh? EasyBiz Online tu Okey. Kedua Kita ada Untuk Okey. Untuk renewal ni Dia ada special sikit Renewal Untuk renew Pembaharuan perniagaan Selain you boleh buat dekat mana-mana counter SSM, you boleh buat dekat portal EasyBiz tu ataupun you boleh buat dekat kita panggil EasyBiz kiosk. EasyBiz kiosk ni kita letakkan di setiap counter SSM, di setiap pejabat SSM. Selalunya saya panggil transformer SSM lah, eh. Ini eh. Ha, saya tunjuk balik kod kat katalog saya. Ini kita punya EasyBiz kiosk. So maknanya tuan-tuan dah puan-puan boleh buat renewal di sini, boleh buat beli business info boleh bayar kompon. Bayar kompon boleh. Ha, boleh bayar kompon di sini eh. Ini ada di semua kaunter semua pejabat SSM seluruh Malaysia. Eh. Ha, Sabah dan Sarawak tak adalah, cuma ada di, di tadi yang saya kata tu sebenarnya Malaysia dan wilayah tuan saja. Okey eh? Yang kedua, kalau misalnya tuan-tuan dan puan-puan oh contoh macam kota tinggi kan. Ha, saya dilahirkan di kota tinggi, Felda Air Tawar 5. Hai orang Air 5. Uh, tapi saya hidup secara normal lah Berpindaran dah Lepas Felda Atau 5 Saya sekolah di Felda uh, Allah Akbar Saya duduk di Felda Seneng Sekolah di Sekolah Kebangsaan LKTP Adila uh, Lepas tu saya pindah pula ke Felda Atau 3 Sekolah Kebangsaan Muzaffar Shah Kemudian menengah Saya pergi sekolah menengah Kebangsaan Tun Habab uh, Promot sekolah-sekolah Lepas tu uh, Form 4 pergi teknik uh, Sekolah menengah teknik perdagangan Johor Bahru Ha, dulu sekarang ni panggil KV Perdagangan. Ha, lepas tu saya lanjutkan pelajaran ke matrikulasi. College Matrikulasi Arau. Ha, lepas tu ke UUM. Ha, Kedah. Universiti Utara Malaysia. Ha, Okey, jelas saya punya background uh, belajar nasi ayam basi kutu tinggi. Ya, nasi ayam basi kutu tinggi. Okey, untuk orang-orang macam contohnya yang duduk pengerang. Pengerang kan jauh kan? Saya bagi contoh yang saya nampak eh. Uh, macam mana cara saya nak buat linol? Okey, kita ada... Uh, kita lantik dua bank BSN, Bank Simpanan Nasional dan Bank Kerjasama Rakyat Malaysia So, tuan-tuan dan puan-puan kalau nak renew boleh pergi antara dua bank ni eh? BSN ni dia ada lebih 300 cawangan Manakala bank rakyat ni dia ada lebih 100 uh, cawangan So, boleh pergi ke BSN ataupun bank rakyat Tetapi -ta -ta dia ada charge dia lah Saya tak ingat berapa saya rasa RM3 ke RM3.5 macam tu saya lupa Tapi dia akan ada extra charge dia eh? You boleh pergi ke BSN untuk renew untuk Lino tadi selain dekat counter SSM boleh pergi dekat uh, apa uh, EasyBiz online, boleh pergi dekat kios, boleh pergi dekat BSN ataupun Bank Rakyat eh. Dan kita juga ada counter bergerak eh seluruh Malaysia. Ah ha, itu tuan-tuan dan -tuan, puan-puan boleh refer lah counter counter bergerak uh, jadual counter bergerak masuk dalam laman portal laman portal SSM www.ssm uh, www eh. Uh, Okey. Kemudian yang masuk dalam portal www.ssf.com.my cari mobile counter. Counter apa ni? Counter bergerak eh. Okey, buka situ nanti dia ada hari-hari dia lah kat mana dia ber, dia dia berada eh. Okey, tanggungjawab pemilik. Apakah tanggungjawab pemilik? You kena pamerkan sijil pendaftaran. Eh, kena pamerkan papan tanda. Papan tanda tu mesti kena ada nama dan nombor pendaftaran. Dokumen rasmi mesti kena ada. Contoh, bill receipt mesti kena ada nama perniagaan dan nombor perniagaan yang sama seperti you daftarkan dengan SSM. Eh. Okey, kesalahan gagal mendaftarkan perniagaan. Uh, you berniaga tapi you tak register dengan SSM. Salah eh. Kemudian menjalankan perniagaan selepas tamat tempoh. Maknanya you, you daftar tapi you tak renew. Tapi you berniaga juga. Ah, ha, itu tak boleh eh. You kena renew. Ha, ketiga, you memberi maklumat palsu. Contoh, alamat. Ha, uh, you main tembak je letak alamat. Eh, Tak boleh eh. You kena make sure you letaklah alamat. Kalau misalnya you tak ada kedai lagi, kita benarkan you letak alamat rumah dulu. Kemudian, bila you dah ada kedai, you buatlah pertukaran. Alamat rumah kepada alamat premis. Eh, Okay eh. Okay, saya baca soalan. Uh, tadi sampai mana tadi? Price. Encik Khairi Anwar lagi sekali. Contoh saya buka saya nak buka enterprise katakan nama ABC Food nama pemilik enterprise dan ni saya nak daftarkan atas nama pemilik enterprise ini saya nak daftarkan atas nama XYZ Senerbahat. Contoh saya nak buka enterprise katakan nama ABC Food nama pemilik enterprise ini saya nak daftarkan atas nama XYZ Senerbahat. Okey yang ini nanti saya dapatkan jawapan eh. Uh, yang yang saya sedia maklum enterprise owner dia memang tak boleh syarikat senyam berhad. Jadinya yang senyam berhad kalau ownernya enterprise nanti saya saya akan balik semula eh. Ah uh, maknanya Cik Karian saya hutang satu soalan nanti saya akan akan uh, bagi balik kepada kepada Cik Karian eh. Setahu saya tak boleh tapi saya kena confirmkan eh Cik Karian. Maknanya senyam berhad owner dia adalah enterprise okey. Nanti saya confirmkan balik. <tuh> Okey, kalau di belakang resources, apakah bidang yang sesuai? Uh, bagi kami, kalau belakang resources, apa-apa yang you letakkan nama peniaga, jenis perniagaan you, kita terima eh. Nombor pendaftaran wajib letak ke dalam signboard untuk Ya, wajib. Sebab dalam akta kita, you memang kena letakkan nombor pendaftaran you eh. Nama perniagaan you kena letak, nombor pendaftaran pun kena letak. Salma Afrisi, Waalaikumsalam, tak dapat nombor siri lama, nombor siri akan baru untuk 2 tahun. Nah, uh, Okey, dia tolong jawabkan. Lagi soalan Tak boleh saya dah cuba buat Kali Lim tak boleh eh, Ini kenapa? Internet ke? Dah selesai tapi nak apply terus Oh okey. Puan Bibi Tadi saya dah ada bagi tahu uh, daftar dulu Daftar uh, sign up sebagai pengguna Nanti dia akan kata pergi ke Kaunter SSM eh Tapi dalam PKP ni PKP ni macam mana kita nak datang ke Kaunter SSM tak, tak buka pun So apa yang kita, saya nasihatkan Puan Bibi email kepada Uh, inquiry at ssm.com.my bagi tahu yang puan bibi dah sign up nanti puan, nanti inquiry pihak call center dia akan respon email puan bibi eh okey eh? Felda United oh saya sokong JDT <laughs> uh, okey sebab sekarang dah tak duduk Felda lagi Bapak dah pencin. Bapak saya pegawai Felda. Dah bersara dah. Lama dah. Last kali di Felda Air Tawar 3. Sekarang duduk di di area Johor jugalah. Alif Iqbal Rosni, uh, apa lagi sempat buat lawak chickdits. Uh, saya kat sini tak pandai nak buat lawak. Dan macam sebab kita tak nampak orang kan. Uh, dia dia uh, apa tu pelik sikit dia apa bukan pelik, dia janggal lah, eh? janggal. Ha uh, macam itulah. Tuan, kalau saya niaga online dalam platform marketplace perlu ke saya daftar? Kena eh? Walaupun you uh, you contohlah you berniaga di Lazada, apa lagi? Uh, marketplace, Lazada, Shopee, apa lagi? Yang famous-famous uh, prestam, Prestamol eh? uh, Apa lagi? Yang terbaru yang saya dengar Our shop ke apa? Yang dibawa Asia tu You kena register eh Sebab apa? Sebab macam saya kata tadi Kita berbalik kepada akta section 2 tadi tu Semua aktiviti bermotifkan keuntungan Perlu register Okay nak buka senar berhad baru Sudah mula buat baru dengan online Ya ada micro ID uh, Boleh refer pada portal SSM eh? Tuan uh, Albert you Okey, Alif Iqbal awak idola saya. Saya awak lagilah idola saya, Cik Iqbal. Tak boleh lawan awak. Alif Iqbal. Abang Comel sihat, semakin sihat. Saya timbang hari tu 102, Cik Zarul. Hari tu sebelum PKP baru 100.8, sekarang 102. Oh, hebatlah. Tapi saya rasa mungkin tak, timbang tu masalah kot. Okey, menjawab soalan saya. Thank you Tuan Syafiq Jadi boleh register yang baru. Boleh Puan Nor Farizan. boleh-boleh. Uh, Masuk je dalam portal EasyBiz eh. Boleh proceed online. Boleh Puan Sara boleh proceed online. Masuk dalam portal EasyBiz. Jika sudah Sheng ni Erika Form. panjang nama. Jika sudah menjalankan perniagaan satu tahun. Tapi saya tak tahu saya nak register SSM. Bolehkah saya register sekarang dan pakai invoice yang sebelumnya? Boleh. Tapi akan dikenakan kompon Puan eh. Kalau misalnya backdated. Contohnya Puan dah berniaga satu tahun. Tapi sepatutnya kena register awal-awal lah dululah kita bagi 30 hari je. You berniaga 30 hari, lepas tu kena register. Eh, tapi kalau setahun, you datang ke SSM, saya dah berniaga since uh, sekarang 2020. Saya dah berniaga since contoh, Disember 2019. Okay, boleh. You dekat online tu, you letaklah tarikh 1 hari bulan 12 2019. Nanti akan kena kompon eh. So, kompon boleh bayarlah. Tuan Syafiq sempat tak bagi tu cara daftar online? Uh, rasanya macam tak sempat. Tapi tak apa kalau misalnya ada pertanyaan boleh masuk uh, ke laman Facebook SSM Suruhanjaya Syarikat Malaysia Facebook SSM Suruhanjaya Syarikat Malaysia in bracket uh, laman rasmi ataupun email kepada inquiry ya. Eh. Uh, sebenarnya saya nak tunjuk Puan Norsi Lawati cara-cara untuk uh, buat online tapi tak sempat mungkin uh, pihak apa ni KPLB boleh buat next Facebook live untuk ni lah macam mana cara nak buat online. Cik Salman Yaakob, Cik Salman apa khabar? How are you? Kaifah Haluka Kawan saya tanya Boleh daftar online tanpa tamplin tak waktu PKP ni Terima kasih tuan Macam tadi saya kata uh, sign up dulu kemudian email kepada inquiry at ssm.com.my So inquiry at ssm pihak call center uh, Kawan saya Puan Azlima, Puan Zarid uh, Bosnya Puan Yuyu banyak membantu tim saya eh. Okay terima kasih Puan Noriha bukan eh EasyBiz tu dia punya ejaan dia Saya kena betulkan eh Easybiz, Mungkin saya kena keluarkan kertas kot Eh kat bawah ni Eh mana ha, uh, EZBIZ dot SSM dot com dot my Make sure dia punya ejaan dia betul Eh jangan pergi yang bukan ejaan dia Eh dot dia macam mana Easy EZBIZ.ssm.com.my dot SSM dot com dot my Eh jangan masuk yang lain Cik Salman Yaakob ni bukan website SSM. Uh, betul yang tadi tu bukan fake account. Berhati-hati dia akan ada saya takut dia akan charge extra kepada tuan-tuan dan perempuan eh. Masuk yang betul-betul rasmi saja. Nak tahu rasmi tak rasmi you boleh masuk ke laman portal SSM www.ssm.com.my klik pada pautan EasyBase. Ataupun terus saja kepada apa tu laman portal tadi easybiz.ssm.com.my eh. Ha, uh, make sure inilah. Okey. Terbaik tuan katalog tu. <guruh> Baru buat tuan katalog nak berniaga. Okey, uh, Ing. In In ah, betul bibi inquiry at eh puan bibi ada .com.my bukan .my inquiry at eh puan bibi betul lah inquiry.at eh boleh daftar sekarang kemukakan dokumen dokumen yang menunjukkan bisnes dah berjalan ya yeah, okey. Why I don't get any form E when renewal of partnership? Dua is there any valid period of info? Okey. Uh, untuk yang untuk yang form E okey. Saya kena explain perbezaan antara form E dengan form D ya. Eh. Form D bila you register baru dia akan keluar form D. Uh, tapi kalau you renew you akan dapat form e sepatutnya ada eh uh, ada you akan dapat sepatutnya you boleh download daripada kalau you buat easy biz you boleh download daripada portal tersebut eh my data my data ada tarikh validity ni yang uh, untuk yang easy biz tadi ada 14 hari my data saya kena semak nanti saya akan maklumkan kemudian eh kalau easy biz you kena download sijil dan uh, business info kalau you beli dalam tempoh 14 hari selepas uh, kita luluskan So kita luluskan hari ni So you download tu dalam tempoh 14 hari Lepas 14 hari dia takkan tak ada eh? So cepat cepatlah you download eh? Tak boleh baca sebab terbalik Terbalik ke? Rasa macam betul tadi lah Okay tak apa Okay uh, Saya tak ada banyak masa Okay saya bagi tahu kita ada skim Skim satu pelajar satu pendaftaran perniagaan Yang ni percuma untuk student Untuk student Malaysia Uh, warga negara Malaysia ataupun penduduk tetap yang belajar di dalam Malaysia saja eh luar negara kita tak tak terima lah so kita bagi dia pendaftaran kita ada geran 10 juta geran tu bukan kita bagi dalam bentuk duit kita bagi pendaftaran percuma so kita you daftar baru dan you business info pun akan dapat percuma tapi kalau renew you kena bayar eh ok kemudian kita ada skim satu OKU satu periagaan yang ini contohnya saya OKU saya register free eh bila saya renew pun free. Tapi bila saya nak eh, tapi business info dia kena bayar. Tapi kalau saya nak daftar lagi satu, contohnya saya dah ada A, A tu free, saya nak daftar yang B pula. Ah B tu berbayar eh, tak free eh. Okey, 12 digit. Okey, saya nak cerita pasal 12 digit. Ini contoh eh, contoh saja sijil yang you daftar 12 digit. Yang kuning tu mungkin tak nampak sikit lah. Yang kuning tu adalah 12 digit. Eh, kemudian perasan tak sebelah in bracket itu adalah nombor baru. 12 digit tu maksud dia adalah nombor baru yang dalam kurungan adalah nombor lama. Eh, kalau tuan-tuan perasan ada setengah agensi dia minta nombor 12 digit. Nombor 12 digit itulah adalah nombor baru. Nombor yang saya kuningkan. Yang kurungan tu adalah nombor lama eh. So sekarang SSM dikeluarkan ada nombor baru dan ada nombor lama. So soalan dia. Saya kena Bila saya dapat sijil tu Saya kena letak nombor lama ke Nombor baru ke Ataupun kedua-duanya sekali Terpulang Buat masa ni You boleh register uh, You boleh paparkan nombor lama Dekat signboard You boleh paparkan nombor lama Ataupun you boleh paparkan nombor baru Ataupun kedua-duanya sekali Tapi nasihat saya Ibarat eh, saya You paparkan nombor baru saja Sebab Nombor baru ni Akan digunakan Nanti SSM akan announce lah Bila kita akan laksanakan Nombor, nombor 12 digit ni saja. Nombor baru tu takkan ada So Kalau you tuan-tuan dapat tuan-tuan uh, buat berapa business card ke apa letak je nombor baru eh okey kemudian okey saya nak perkenalkan produk-produk SSM sikit kita ada my data ataupun e info kalau tuan-tuan nak beli pot, nak beli maklumat perniagaan eh nak tahu bisnes ni siapa owner dia uh, perniagaan ni dijalankan di mana betul ke berdaftar dengan SSM boleh beli di my data ataupun e info eh dua Uh, apa ni platform yang di, apa tu apa yang yang tuan-tuan dan puan-puan boleh belilah e-info ataupun my data okey so next saya nak bagi tahu tentang Bistrust bagi bagi mereka yang ada platform online uh, sorry yang ada platform seperti laman portal ada Facebook ada Instagram boleh dapatkan Bistrust secara percuma sehingga 30 Disember 2020. Eh, terima kasih Puan Niti saya dapat uh, poster ni Bistras uh, Percuma sehingga 30 Disember 2020 Bistras ni apa? Bistras ni Dia sama konsep dia macam logo halal Dia sama konsep dia macam logo uh, sirip Halal You nak masuk restoran yang bersih Yang uh, patuh pada Apa tu? Uh, patuh kepada Apa panggil? Syariah Islam eh Syariah Islam So you akan masuk Mana-mana restoran yang ada logo halal Sirim you nak beli produk uh, elektrik you nak pastikan barang tu terjamin selamat you beli yang ada sirim macam juga uh, Bistras kalau misalnya you nak pastikan perniagaan ni patuh kepada akta perniagaan, tanah syarikat gerak PLT, dia ada kena ada logo Bistras Eh, jangan lupa eh tuan-tuan dan puan-puan uh, mohon logo Bistras eh boleh letakkan dekat you punya laman web boleh letak dekat you punya Facebook boleh letak dekat you punya IG okey eh Seterusnya kita ada uh, CBID Corporate and Business Information Data. Contoh saya saya nak berniaga di Country Homes. Saya nak tahu ada berapa banyak uh, kedai dobi di Country Homes. So saya boleh beli eh, saya boleh tahu. Saya nak buat kajian. Selalunya orang-orang PhD dia nak buat kajian, dia boleh beli statistik apa-apa data daripada SSM eh, pembelian data secara pukat. Yang ni tuan-tuan boleh masuk pada laman portal kita Uh, www w, ah boleh www.ssm.com.my eh ah uh, okey kalau ada sebarang pertanyaan boleh layari laman web SSM www.ssm.com.my ataupun email kepada kami inquiry@ssm.com.my ataupun hubungi contact center kami 03 7721 4000 eh Uh, follow uh, Facebook rasmi Suruhanjaya Syarikat Malaysia in bracket laman rasmi okey so saya tengok soalan saya terpaksa uh, ni eh um, kalau sebelum ni dah register SSM tapi dah bertahun tak renew boleh renew semula ah ini ini tadi yang saya kata kalau lebih daripada setahun tak boleh renew tetapi kalau contohnya dia expired sebulan, dua bulan, tiga bulan, empat bulan, sebelas bulan. Yang itu boleh renew tetapi ada denda. Eh? Kalau tak berniaga simpan je syarikat tu kena denda juga. Kalau tak berniaga ah buat apa you nak register kalau tak berniaga? No point. Eh. Kena pastikan kena pastikan you berniaga, you register eh. Tak tak ada point kalau you tak berniaga you nak register SSM. Tak no point eh. Tu pandangan saya lah. Ramai peminat SSM alamat banyak. <laughs> Sekarang 15.27 uh, pihak KPLB saya minta 5 minit lagi pihak KPLB eh. Saya macam tak boleh nak tak boleh nak jawab semualah saya cuma jawab yang berkaitan perniagaan saja eh, untuk Seniam Berhad uh, dan PLT minta maaf eh, saya saya KIV dulu saya cuma fokus kepada pendaftaran uh, perniagaan yang Enterprise ataupun ROB entiti perniagaan tidak boleh tukar nama tuan betul Puan Sarah Razak uh, apa ni perniagaan nama perniagaan untuk perniagaan ni contoh kita dah daftar Syafiq Comed Enterprise Kemudian kita nak tukar pula Syafiq Handsome Enterprise Contoh contoh. Eh, tak boleh eh So kita syorkan untuk daftar charger yang baru eh Since kita tidak ok Puan Nur Nadia bagaimana nak tukar nama penama syarikat untuk enterprise Since kita tidak boleh berurusan di kaunter Minta maaf Puan buat masa ni Kita memang untuk pertukaran nama tak boleh online lagi uh, Memang kena tunggu PKP tamat MCO tamat MCO tamat baru boleh datang ke kaunter SSM eh? Minta maaf Puan eh Pertukaran nama pemilik hanya boleh dibuat uh, betul puan Sara, pertukaran nama pemilik hanya boleh dibuat selepas PKP tamat saja eh. Cik Muhammad Perkasi, apa khabar bos? Bosku. Okey Muhammad Perkasi, uh, Sara Razak sila ke website SSM dan portal easybiz.ssm.com.my. Tak apa nanti Cik Syafiq boleh tengok semula video dan uh, insyaAllah allah Okey saya rasa nanti saya try study balik soalan-soalan kalau misalnya ada yang saya belum jawab, saya akan jawab. So uh, akhir kata saya rasa saya kena stopkan lah uh, Facebook live saya pada petang ni Akhir kata saya bagi pihak SSF saya tak lupa jugalah uh, Untuk mengucapkan ribuan terima kasih di atas keprihatinan kerajaan kita Dalam melaksanakan pakej-pakej prihatin nasional yang telah diumumkan baru-baru ni eh Banyak-banyak pakej-pakej yang kerajaan kita bagi Saya juga bagi pihak SSM merakamkan peragakan kepada semua agensi barisan hadapan eh yang bertungku lumus mengekang penularan wabak COVID-19 ni eh. Terima kasih juga kepada pihak Kementerian Pembangunan Luar Bandar yang bagi peluang kepada saya untuk live. Terima kasih juga kepada pihak SSM, my boss, my CEO, my Cik Farid from BSKK, Cik Muhammad Pekasi, pengarah MBDD dan tuan CEO kita Dr Azman. Terima kasih kerana beri peluang kepada saya untuk untuk live di Facebook Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Puan Aisyah, terima kasih. Uh, dan tim UKK daripada KPLB terima kasih. Saya rasa tak uh, saya rasa itu saja daripada saya. Sebelum tu saya nak ucapkan selamat berpuasa, selamat menyambut bulan Ramadan. Uh, selamat bertarawih. Eh malam ni jangan lupa tarawih. Malam ni tarawih dekat rumah eh. Uh, apa anak benar semua tarawih eh. Okay, itu saja dari saya yang baiknya datang daripada Allah, datangnya daripada Tuhan, yang buruk, yang lemah, yang yang segala-gala lemahnya tu datangnya daripada kelemahan saya sendiri. Itu saja dari saya, saya Muhammad Syafiq bin Hairum aka Abang Comel SSM. Comel kan? Ha. Uh, tengok dekat-dekat memang lagi nampak comel. Ha. Uh, saya Muhammad Syafiq bin Hairum mengucapkan ribuan terima kasih dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Bye. Kita jumpa lagi di lain masa. I love you all. Mwah.